Saya nak mulakan kisah seram netizen kali ini dari kiriman seorang gadis yang dinamakan Estella menceritakan kisah seram perkemahan di sekolahnya. Saat yang ditunggu pun tiba. Aku yang aktif berpengakap akan menyertai semua perkemahan yang sekolah anjurkan. Bukan kata sekolah sahaja, Bahkan kalau ada perkemahan luar sekolah pun Aku akan sertai Kalau dah jiwa kan Tak ada siapa nak boleh halang bila aku kata nak Dan pada petang Jumaat seperti biasanya adalah sesi pendaftaran peserta Lepas tu akan ada perhimpunan untuk semua peserta dan diberi taklimat dan pengenalan urus tia-urus tia yang bertugas. Kali ini adalah perkemahan untuk semua persatuan dan pertubuhan pakaian seragam sekolah. Pengakap, kadet, remaja, PBSM, pandu putri, putri Islam dan beberapa persatuan lain. Setiap persatuan akan menghantar 10 orang wakil bagi satu kumpulan. Setelah selesai sesi taklimat, kami diarahkan untuk memacak kemah dan memulakan aktiviti memasak untuk makan malam. Kisah seram ini terjadi pada malam kedua, di mana kebiasaannya untuk malam kedua adalah malam kebudayaan diadakan. Dan selepas malam kebudayaan tamat, kami diarah tidur sebab di antara jam 1 hingga 5 pagi kami semua akan dikejutkan untuk aktiviti borong hantu dan solo camping. Wisel dibunyikan. Bangun, bangun. Terdengar bunyi wisel dan suara urus memberi arahan. Berbaris di kemah masing-masing dan pastikan semua ahli kamu cukup. Sebelum tidur, kami telah menerima arahan untuk standby sebatang lilin, mancis, sapu tangan dan ubat nyamuk setiap seorang. Bagi kami yang dah biasa dengan solo camping, bukan itu saja yang kami bawa. Kami bawa juga selimut dan yasin sekali. Tapi malam itu aku pakai sweater dan tak bawa pun yasin. Mama ikut sebab tu lupa. Okey, saya nak kamu semua dengar arahan saya. Kamu ada 10 ahli setiap kumpulan dan saya nak setiap ahli pergi masuk dalam kumpulan yang lain tak dibenarkan satu kumpulan dari persatuan yang sama. Dari kanan, gerak! Dan kumpulan yang hujung iaitu KRS bergerak untuk masuk ke kumpulan lain seorang demi seorang. Setibanya giliran pengakap, aku ditempatkan dalam kumpulan Pandu Putri. Baiklah, dalam game ini setiap dari kamu akan ditutup mata. Dan sekarang saya nak orang yang kedua dari depan untuk mengikat sapu tangan ke mata orang di depan kamu. Dan begitulah seterusnya. Aku hanya bawa skaf pengakap sebagai kain tutup mata. Sekarang, semua peserta dah jadi buta. Kami dibawa berjalan entah ke mana. Dan setiap checkpoint akan ada game yang telah diatur oleh urus setia. Antara gamenya seperti merasa makanan menggunakan tangan, mulut dan bau. Contohnya garam, kunyit, gula, sambal, pelacan dan macam-macam lagi. Setiap peserta akan dicatat markahnya bagi penilaian setiap kumpulan. Selesai aktiviti buru hantu, aktiviti seterusnya dimulakan. Solo camping. Setiap peserta akan diletakkan seorang di satu tempat. Tiba giliran aku. Aku diletakkan di tingkat tiga bangunan baru sekolah iaitu depan Makmal Sains. Skaf menutup mata dibuka. Aku ditinggalkan sendirian. Aku pandang ke kanan dalam jarak lebih kurang satu kelas. Ada lagi seorang peserta lelaki. Aku cuma lambai tangan sebab tak berapa nak jelas sangat muka dia. Almaklumlah hanya dibekalkan dengan sebatang lilin. Dalam lima langkah di kananku juga adalah tangga untuk turun ke tingkat bawah. Dan sebelah kiri dalam jarak yang sama sebelah kanan ada seorang lagi peserta perempuan duduk berteleku di hujung dinding. Takut mungkin. Keadaan dini hari yang agak sunyi. Yalah, tiga pagi kawasan sekolah pula dikelilingi kebun kelapa sawit. Mesti sunyi kan? Lagipun kami dah diarahkan untuk tidak membuat bising sepanjang solo kemping diadakan. Oh, terlupa. Kami juga dibekalkan dengan wisel setiap seorang sejak dari pendaftaran bermula. Ini adalah langkah keselamatan anda berlaku sebarang kecemasan. Aku sekadar berzikir dan selawat sendirian sambil mata memandang ke langit. Bagai ditiup angin lembut di telinga sebelah kananku. Meremang bulu rumahku saat itu. Tiada angin, tiada hujan, tiba-tiba sahaja terasa sejuk. Astaghfirullahalazim, Aku sebila nama rajim. Berulang kali aku baca, jantungku berdekup laju. Aku memandang ke kanan dan kiri untuk melihat kawan-kawanku. Ku lihat mereka tenang. Aku menenangkan diriku. Dalam lima minit juga untuk stabilkan kembali naduku. Eh, siapa pula yang menangis ni? Kataku dalam hati. Aku kembali memandang kiri dan kanan. Tenang je mereka. Aku kembali memasang telinga mencari dari mana arahnya datang bunyi tangisan itu. Aku memanjangkan leher mengintai di bahagian tangga. Dek kerana perasaan ingin tahu yang kuat, aku memberanikan diri untuk mencari dari mana datangnya suara tangisan itu. Aku berjalan dua langkah menuju ke tangga. Eh lah, ada orang rupanya kat tangga ni. Kumamku sendirian. Mungkin urus setia atau cikgu sengaja letakkan kami dalam jarak yang berdekatan. Tak adalah takut sangat kan? Aku pun terus langkah turun ke tangga. Seorang peserta India perempuan duduk di anak tangga sambil tunduk memeluk lutut. Dek, panggilku sambil memegang bahunya. Kenapa menangis ni? Relax je okey? Ramai lagi ada kat atas tu. Saya pun duduk depan makmal tu je. Ada lagi dua orang kat atas. Jangan menangis ya. Aku cuba memujuk peserta perempuan itu yang kuanggarkan umurnya dalam tingkatan dua. Aka, dia bersuara memanggilku. Ya, dik, kenapa? Jangan takut tau. Kalau takut, tiup je wisil yang cikgu bagi tu. Nanti cikgu datang, okey? Aku sekadar bercakap di sebelahnya tanpa dia menunjukkan mukanya padaku. Masih tunduk sambil memeluk kaki sendiri. Aka, Sedikit demi sedikit dia mengangkat mukanya dan memandangku. Suaranya tersangatlah lembut tetapi